Salam sejahtera Malaysia. Ada peribahasa berkata, ingat sebelum tiada. <laughs> ingat berjaga, berjimat dan menjadi bijaksana. Jangan sampai sudah terlambat baru menyesal. Wah, jadi ini ingatan mesra untuk Zahid Hamidi. <laughs> ini ingatan mesra untuk Zahid Hamidi. Kerana kemungkinan besar Zaidah Midi ada lupa perkara penting ni. Aduh, jadi ini ingatan mesra untuk Zaidah Midi. Ingatan untuk Zahid. Jika banjir besar, mahkamah pun mungkin tutup. Apa benda ni? Saya baca mula-mula tak faham apa benda ni. Okey. Nampaknya Presiden AMNO iaitu Ahmad Zaid Hamidi begitu tidak sabar dan sangat terdesak mahu PRU 15 diadakan pada tahun ini juga. Di sebalik Perdana Menteri Ismail Sabri Yaakob sekadar mengatakan PRU15 bakal diadakan tidak lama lagi, beliau sebaliknya terus mendesak dan mendesak agar tariknya segera dipercepatkan. Walhal, maksud tidak lama lagi seperti yang disebutkan Perdana Menteri itu tidak semestinya bererti parlimen akan dibubarkan minggu depan atau bulan depan. <tid> tidak lama lagi boleh juga bermaksud dua bulan lagi tiga bulan lagi atau mungkin enam bulan lagi. Apa hal Zahid Hamidi nak cepat-cepat sangat parlimen dibubarkan? Tidakkah pemilihan UMNO yang sudah ditetapkan hanya akan diadakan selepas enam bulan PRU 15 dilangsungkan? Sehingga seperti seorang yang lupa kepada tanggungjawab sesama manusia. Beliau bertegas, Waima jika PRU 15 diadakan di musim banjir sekalipun, Jentera BN tetap bersedia mengharunginya Apa ni Zahid Hamidi? Inikah watak dan perangai pemimpin yang faham erti tanggungjawab? Ketika banjir lebih-lebih lagi jika keadaannya teruk Dan disertai hujan lebat yang berpanjangan Apakah ketika itu juga Jentera BN mahu sibuk berkempen dan mencari undi? Kegilaan apakah ini? Tak fikir nyawa manusia ke? Apakah di mata Zahid... Hamid Zahid Hamidi dan Jentera BN mencari undi itu lebih penting daripada menyelamatkan nyawa serta ada harta benda manusia. Sedarlah sikit Wahai Zahid Hamidi. Jika musim banjir mula melanda, rasanya tidak mungkin Ismail Sabri sedia untuk membubarkan parlimen. Kerana beliau tentunya mahu tumpuan ketiga itu difokuskan kepada usaha-usaha penyelamatan. Ketika banjir, lupakan dulu bab politik dan pilihan raya. Kerana nyawa manusia lebih penting daripada segala-galanya untuk diselamatkan. Kalau banjir terlalu dalam, berbahaya dan mengancam nyawa, bukan saja PRU tidak wajar diadakan. Bahkan perbicaraan mahkamah pun harus dilapangkan. Jadi di mana munasabahnya Zaid Amidi bertegas mahu PRU 15 diadakan ketika musim banjir sekalipun. Membubarkan parlimen dan mengadakan PRU 15 ketika banjir sebaliknya akan mendedahkan perdana menteri sebagai poster boy BN kepada kecaman yang lebih meluas daripada rakyat. Akan wujud pandangan bahawa beliau tidak prihatin kepada nasib dan masalah yang sedang menimpa rakyat di kala banjir sedang melanda. Jika hujung tahun ini tiada banjir besar, tiada masalah kiranya perdana menteri mau memilih untuk membubarkan parlimen, tetapi beliau harus mendapatkan nasihat daripada pihak-pihak berkaitan terlebih dahulu. Tetapi jika hujan lebat dan banjir besar di Ramah laku, eloklah ditangguhkan dahulu sehingga ke tahun depan. Untuk apa Perdana Menteri perlu tergesa-gesa atau terlalu menurut kehendak Zahid Hamidi yang mahu PRU15 disegerakan? Beliau bukan boy, BN dan bukan calon Perdana Menteri pun. Laluan Zahid Hamidi lebih terbuka untuk kepenjara berbanding ke Putrajaya. Kuang, kuang, kuang. Tambahan lagi kalau Zahid Hamidi boleh menangguh pemilihan UMNO, apa salahnya jika tarikh PRU 15 turut dilewat-lewatkan? Alasan banjir dan hujan lebat adalah faktor paling munasabah untuk Ismail Sabri tidak mengadakan PRU pada ketika ini berbanding tiada alasan konkret untuk Zahid Hamidi tetap berusaha menangguhkan pemilihan UMNO melainkan bimbang kehilangan jawatan Presiden UMNO yang disandangnya sekarang. Ditulis oleh Sabu Husin 18 September 2022. Jumpa lagi. Berikan komen kamu. Bye bye. Salam sejahtera Malaysia. Bubar, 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 bubar. Wajah. <laughs> Kita mestilah gembira, uh, gembira supaya tak, tak stress, stress. Macam ada orang terlalu stress sampai mau bubar pun stress. Tidak bubar pun stress. Segala-gala mau di -stres. Tenang. tenang, tabah, sabar. <laughs> Oke. Okay. Daripada sabudin.com.net. Nah, 17 September 2022. Tulisannya, di bawah ini saya kongsikan tulisan seseorang yang saya baca dalam media sosial sebaik saja berakhirnya convention pemuda BN di Stadium Titiwangsa petang tadi. Hati kita ini baik, mudah berbolak-balik. Mudah terbuai emosi. Mengenang perkara-perkara yang lepas. Kadang-kadang masa orang itu ada macam-macam kita mengata. Ada saja yang tak berkenan di hati kita. Bila orang dah tiada, mulalah kita sedar baiknya dia. <tuh -tuh. Hari ini sedap je mulut kita kata PM tak pandai mengurus ekonomi. Indeks bursa paling teruk ekonomi jatuh merudum, inflasi makin meningkat, ringgit makin tak bernilai, dan macam-macam lagi yang tak elok tentang PM kita. Mulalah kita bermain emosi. Yang Datuk Sri DSN tu siapa? Datuk Sri Najib kot. Yang Datuk Sri Najib akan mula melambung betapa hebatnya Malaysia masa Datuk Sri Najib menjadi PM. Yang sayang Tun M pula akan mula bercerita. Betapa Tun M lah yang menjadikan Malaysia membangun dengan begitu dahsyat sekali pada hari ini. Yang mengagungkan Tan Sri Muhyiddin Yassin pula pasti ada juga skrip sampah untuk ditulis agar Tan Sri Muhyiddin Yassin boleh kembali menjadi Perdana Menteri. Tak cukup dengan itu, pakar-pakar ekonomi lepasan universiti, emosi ini akan membandingkan pula Malaysia hari ini dengan Indonesia, Vietnam atau Kamboja yang pesat meningkat sedang kita makin ke belakang. Makin ke belakang pada kiraan unjuran formula Papandam ini. Itulah warga Malaysia. Ayuh semua, kita perlu berubah. Jangan mudah dibeli emosi masa. Kita perlu kekuatan, kesepaduan dan kestabilan yang jitu sesama rakyat. Barulah kita boleh membangun kembali harimau Asia. Ini bukan kerja PM seorang. Ini peranan kita semua. Ia perlu bermula dengan kita pakai reset, pakat-pakat reset pemikiran ke arah atmosfera yang lebih realistik. Dalam tempoh yang singkat ini, banyak juga perkara-perkara yang baik PM lakukan rakyat agak selesa. Segala macam skim bantuan, subsidi, geran dan bantuan tunai yang PM usaha dan berikan untuk menggerak ekonomi negara dan mengawal kenaikan harga keperluan asas. Selama mana pun orang kata PM kita ini, dia tidak lemah dalam membantu rakyat yang memerlukan. Biasanya orang yang lemah dia akan menggunakan waktu yang ada untuk memperkayakan diri sendiri, kaum keluarga, kroni atau penyokong tegarnya sahaja dari sibuk memikir untuk membantu rakyat. Rakyat boleh tulis senarai panjang kekayaan keluarga Kroni Tun M, Datuk Seri Najib, Tan Sri Muhyiddin Yassin, namun rakyat tidak ada satu pun nama yang boleh kita kaitkan dengan melombong kekayaan zaman Datuk Seri Ismail Sabri menjadi Perdana Menteri. Kesimpulannya, yang mengata macam-macam tentang PM itu mungkin kerana biasa dapat projek dengan toke-toke dulu. Bila PM tak layan, tiada istilah kronisme dalam pemberian projek, maka dendangan PM gagal mereka mula mainkan. Harapan mereka toke-toke lama akan dikembalikan ke puncak kuasa agar koridor kekayaan mereka boleh bagi-bagikan kembali itu saja cukuplah rakyat dah muak dengan amalan menjarah menjarah hasil negara ini rakyat mahu pemimpin macam PM hari ini tidak banyak bercakap kurang berkonfrontasi berpolitik melangkaui sempadan perbezaan mewujudkan perdamaian dan sentiasa mengutamakan kepentingan rakyat dari merompak tabung negara seperti PM dulu-dulu? Wah, soalan memang cepu emas. Bubarlah seperti yang dilakukan di Stadium Titiwangsa oleh lebih 10,000 pemuda BN petang tadi. Nescaya PM Ismail Sabri akan lebih kuat selepas PM 2015. Jangan mimpi selepas bubar, PM-PM lama akan boleh kembali. Ditulis oleh Harimau Hitam, Subang Airport. 17 September, pukul 7.38 malam. Saya terima dokumen ini ditulis, diterbitkan di sabudin.com.net. Banyak-banyak yang memang hebat. Denyut Nadi, Suara Rakyat, bergema di channel ini. Bye-bye.